Ujian idwo. Ujian kesusahan. Honi ramah kita paham. Susah ujian. Senang ni pun ujian juga. Ah ni jaga orang paham. Firman Allah Taala, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Wa ilaina turja'un. Dan kami menguji kamu dengan kesusahan dan kesenangan sebagai cobaan. Susah ujian, senang juga ujian. Apa makna asyarr? Wa nabluukum bisyarri ay bil balaya. Tuhan uji kita dengan bala, ujian, cobaan. Wal khairi maknanya bin ni'ami, nikmat juga ujian. Fitnah ay ibtilaan. Senang, susah, ini semua ibtila, ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ilaina turja'un. Dan kepada kami, kamu akan dikembalikan. Turja'un. Dipaksa kembali. Bukan tarji'un. Kalau tarji'un, kamu kembali. Mana atas kita? Nak kembali boleh, tak kembali pun boleh. Itu mana tarji'un? Nak kelik boleh, tak sekelik pun boleh. Turja'un dipaksa balik. Dipaksa kembali bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Semua kita turja'un, dipaksa balik temu dengan Allah. Nak mati pun mati, tak boleh mati pun mati. Jadi Allah Ta'ala sebut dia meninggikan dukkan seseorang itu untuk memuji. Dan inilah yang dijelaskan oleh Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam bila beroleh nikmat. Nabi Sulaiman bila boleh nikmat, dia ingat ini ujian Allah. Kan kita selalu dengar kisah Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam dengan puteri Balqis, raja daripada negeri Sabah. Sabah ni di Yaman. Bukan patah Sabah tu dah. Laqad kana li sabain fi maskanihim ayah. Dalam Quran ada satu surah nama surah Sabah. Satu kerajaan yang besar. Yang hidup rakyatnya mewah. Tapi rakyat turut raja dia, raja dia sembah matahari. Dia telah berjaya membuat ampangan. Puteri Balqis cerita. Dan di negeri Sabah, tepi-tepi jalan dia tanam pokok kayu yang rakyat boleh makan. Ha, tengok cerita, kita tanam pun tak boleh makan. Ha. Daun pun tak boleh makan orang kita. Kalau tanah apa pucuk boleh buat ulat dah ada dah. Ha. Pucuk jenerih ke? Ha, pucuk jenerih. Tak aneh. Betul tak? Ha. Bukan bodoh ke kita tak cerdi. Kalau kata bodoh je marah. Jadi dia tanah pokok. Orang lalu boleh makan. Boleh jadi lah ni yang tak tanya pokok boleh makan, takut bahaya. Boleh jadi juga. Oh, nyepak kat rukah jatuh atas jalan tenis dia kereta. Dan ya, dulu tak apa orang naik utah. Tapi puteri Balqis ni, dia sembah matahari. Jadi rekah cerita, bila Nabi Islam di atas surat, supaya puteri Balqis datang mengadap dia. Bila puteri Balqis mari,
dalam perjalanan daripada Yaman ke Palestin, Nabi Sulaiman musyawarah dengan pembesar-pembesar negeri, bijak pandai, bijak pandai. Nabi Sulaiman tanya, ayyukum ya'tini bi'arsyha qabla an ya'tuni muslimin? Siapa di kalangan kamu yang boleh bawa singgasana puteri Balkis, bawa orang mari sini sebelum daripada dia sampai sini? Bila Nabi Sulaiman tanya begitu, qala ifritum minal jin ana atika bihi qabla an takuma min maqami wa inni laqawiyyun amin. Kata Ji'afrit, aku boleh bawa singgasana puteri Balkis wa mari sini sebelum daripada kamu bangun daripada tempat duduk kamu. Wa inni laqawiyyun, dan aku ni, kata Ji'afrit, seorang yang kuat. Aminun, seorang yang amanah. Kuat, bakpo dia kait dengan amanah? Sebab kalau kuat saja tidak amanah, orang tak agak juga. Jual lagi lah kelai. Haa, Ji'afrit geti benda ni. Wa inni laqawiyyun amin, aku ni seorang yang kuat dan amanah. Aku boleh buat mari singgah sana puteri Balkis sini sebelum daripada kamu bangun daripada tempat duduk. Dan mutasabimah, kerana aku ni bukan setakat laqawi, kuat, tapi aminun, amanah. Ha, kita ingat dalam Islam ni dia kena kait dua, kuat, amanah. Kalau cerdik saja tidak amanah, dia buat lagi tak lain. Ataupun kalau amanah saja tak cerdik, dia tipu kat orang juga. Dia tipu kat orang. Dia kena kait dua. Laqawiyyun amin. Baik. Bila Ji'afrit kata begitu, Nabi Sulaiman kata lambat lagi. Setara tu lambat. Qala alladhi 'indahu 'ilmun min al-kitab. Lalu berkata seorang laki-laki yang diberi ilmu daripada kitab Allah, seorang ulama di zaman Nabi Sulaiman. Laki-laki tersebut berkata kepada Nabi Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Aku boleh bawa singgasana puteri Balkis mari sini sebelum daripada matamu kelip. Sebelum daripada matamu kelip. Sekelip mata boleh mari. Asal aku setuju dia. Ha, ini nak orang yang hebat, orang ada ilmu. Dia sebut, wa qala alladhi 'indahu 'ilmun min al-kitab. Berkatalah orang yang ada ilmu daripada kitab Allah, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Aku boleh bawa singgasana puteri Balkis daripada Yaman mari sini sebelum daripada mata mukli. Lalu Nabi Sulaiman setuju dan dia doa sekelip mata singgasana puteri Balkis berada di hadapan istana Nabi Sulaiman. Falamma ra'ahu mustaqirran 'inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Bila Nabi Sulaiman tengok singgasana puteri Balkis berada di hadapan istananya, puteri Balkis tak sapa lagi, singgasana sapa dulu. Bila Nabi Sulaiman tengok singgasana puteri Balkis, apa kata Nabi Sulaiman? Hadza min fadli rabbi, ini adalah kurniaan daripada Tuhan. Liyabluwani, kerana Tuhan aku nak uji aku. Ha, kenapa? Ha, Tuhan nak uji. Itu kesenangan, kehebatan, kekuasaan, ujian daripada Allah. Ha, jangan kita kata main aku boleh.
Nah, dia jangan. Tuhan nak uji. Liabluwani. Dia nak uji aku. Aashkuru am akfur. Sama ada aku bersyukur ataupun aku kufur. Tidak bersyukur. Tuhan nak tengok kita bersyukur ke tu. Jadi kita kemenangan yang kita perolehi, kita kena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man syakar fa innama yashkuru li nafsi. Siapa-siapa dia bersyukur, faedah syukur itu kembali kepada diri dia. Mana faedah boleh kita tuan? Kalau mau bersyukur, faedah syukur itu boleh. Sebab kalau kita bersyukur, tuan tambah lagi nikmat. La in syakartum la azidannakum. Demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, aku tambah lagi nikmat aku kepada kamu. Kita bersyukur benar di Kelantan. Kita bersyukur benar di Pulau Pinang. Kita bersyukur benar di Selangor. InsyaAllah, masa depan kita boleh tewan Putrajaya. Tuhan beri tambahan kepada kita insyaAllah. La in syakartum la azidannakum. Syukur. Jangan kita mengeluh. Walaupun kita nak lebih pada tu, tapi Tuhan tentu setakat ni. Tak apa, alhamdulillah. Kita lawan pula. Dah dah. Ah, dah sampai.